Sekarang kita tengok apa dalamnya. Kita akan unboxing mesin jahit dengan 12 fungsi. Tengok ada 12 fungsi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yang ni versi baru. Versi lama hanya ada 10 fungsi. Ini ada sedikit keterangan berkaitan fungsi setiap apa yang boleh apa yang perlu dibuat. Macam ni, stainless steel hook tip. Hook tip ni dibuat daripada stainless steel. Interchangeable foot. Ni yang bawah ni, foot dia ni boleh tukar dah ni. Long lasting LED light. Dia siap ada LED light. Dekat bawah ni kalau kita nak kecerahan, kita boleh buka lampu LED. Multiple stitch patterns. Ini corak-corak jahitan. Pattern yang tadi, yang ada 12 pattern tu. Dekat sini. Contoh, untuk kita gunakan fungsi-fungsi ni, kita tengok nombor dekat sini, kita adjust dekat sini. Contoh kita nak guna nombor 1, kita akan adjust kat sini. Reverse. Yang ni untuk kita reverse jahitan. Kita tolak ni untuk reverse jahitan. Yang ni drawer included. Ni drawer. Dekat belakang ni ada tempat simpan benang. Buka ni boleh simpan benang. Okey. Jadi sekarang kita tengok apa dalamnya. Okey. Ada instruction. Mini multifunctional household showing machine instruction manual. Okay, macam mana dalamnya? Hati-hati. Kalau nak buka dengan selamat, kita lentang sampai ni. Sebab takut bila kita angkat nanti dia jatuh. Takut balik ke apa. Okay. Okay, ini dia. Saiz yang padan-padan, cukup-cukup saiznya. Dan disiap dengan dipasang benang. Jahitan apa semua sudah ada. Mobile. Nak alih ke mana-mana boleh. Dia ada charger, kita boleh. Yang ni untuk tekan kaki. Yang ni dia punya charger lah. Bila kita dah cukup charge, kita pun boleh guna tanpa menggunakan wire. Boleh. Maksud dia guna charge sahaja. Okey. Ni belakang. Ini depan. Okey.
Setiap Isnin kita ada video motivasi, Selasa tips melukis seni, Rabu video usahawan, dan kita juga ada Jumaat video tazkirah, dan seterusnya pada Sabtu kita ada DIY, dan seterusnya pada hari Ahad kita ada review dan unboxing products. Okey, sila subscribe, share dan like channel ini.